specify according to the to the kit configuration and method of operation eh. Ni itulah jenis-jenis amplifier itulah. Kita ada yang atau yang chapter lepas tu ada tiga tu eh. Bergantung pada kegunaan masing-masing. So in electronics, most signal amplifiers are commonly used devices as they are, have the ability to amplify and relatively most signal. For example, from a sensor such as photon device, photo device into a larger output signal to derive a relay lamp or loud speaker for example. eh, yeah. So, ni lah. Yeah. So, yang kita akan bincang osmos signal. Salah satu kelebihan ni sebab dia lebih sensitif lah. Ataupun dia lebih uh, apa ni? Dia mudah. Ni kata apa? Uh, commonly device as they are able to, to amplify. Eh. Dia senang paling paling cantik lah kalau senang ceritanya bahasa mudah nak faham ya. Eh? Yang terbanyak banyak tu. So this are, there are many forms of electronic circuit classifiers amplifiers eh. Banyak kelas dia from op-amp. ni kita akan cover chapter akhir nanti and small signal amplifier yang kita tengok small signal amplifier. Tapi nanti last time, nanti kita akan ada op-amp. Uh, operational amplifier eh. Up to large signal and power amplifier eh. Banyak lah dia punya kategori. The classification of many amplifiers depend upon the size of the signal, large or small, physical configuration and how it processes input signal which is uh, the relationship between the input signal and the current rate in the load eh. Semua benda tu mempengaruhi lah signal masukkan dia macam mana, output dia macam mana, semua-semua tu. Configuration dia punya Susunan sikit tu semua So itu menentukan Kelas-kelas ni lah Apa jenis-jenis dia So this type of Or classification of amplifier Is given as a uh, Following Ini sebagai sekadar Perbandingan lah ya eh, Antara Ni eh yeah. So kita ada small signal Ada large signal eh. Signal ni yang Maksud dia Signal ni lebih Ini refer, referring kepada Dia punya Apa nama ni Ini AC punya signal lah biasanya. Eh? kalau kalau kata signal ni sebab signal dia akan merujuk kepada gelombang. Eh. So bila gelombang tu biasanya signal AC lah. Sebab DC ni dia consider tak ada turun naik kan. Dia tak ada gelombang ni sebagai satu garisan. Okay so kita ada uh, Small semua signal. Ataupun kita boleh ada juga large signal. Eh? Tapi yang discussion chapter kita ni lebih daripada semua signal. Configuration dia boleh jadi ini paling asal dia uh, Common emitter Common base Or common collector Okay Antara dia lah Yang paling basic. Ada juga yang lain And then Kelas-kelas dia Antara dia Ialah kita ada Kelas A Kelas B Kelas A B, Kelas C eh, Ini dia punya Ni lah Apa dia jenis Kelas ni nah, Nanti lah Kita tak payah Discuss sangat lah eh. Kita bukan nak tengok Dia punya tu Tapi maksudnya Dia boleh dikelaskan Up to empat kali lima kelas ni ya kelas amplify dan ini antara dia punya frekuensi yang ataupun dia punya operation frekuensi dia semua signal ni dia direct current tapi dia juga ada direct current on dia punya DC dan dia punya ada juga ada punya AC dia dan dengan kalau kelas B ni dia ada apa nama tu audio frekuensi And then kita ada radio frekuensi. Okay. Audio frekuensi ni maksud dia gelombang bunyi lah eh. Yang kita dengar ni. Kalau radio frekuensi, main gelombang radio. Kalau kamu biasa tengok kita ada spektrum gelombangan. Dia start daripada kosong. Sampailah berapa lah dia punya size. Dan nano, nanometer, dan benda ke. So, ada satu radius tu adalah. Sebagian dia adalah. Ini sebenarnya lebih merujuk kepada dia punya spektrum gelombang bunyi lah eh, ataupun spektrum gelombang eh, so dia ada pada range tak? saya tak pasti, tak pasti dia punya berapa range dia so radio frekuensi pun dalam uh, apa, gelombang tu lah spektrum tu dan kita ada juga UHF VHF and SHF, SHF saya tak pasti apa apa dia punya nama sebenarnya tapi kalau UHF, VHF ni biasa merujuk kepada gelombang uh, apa Radio jugalah kan. Atau gelombang kita kata elektromagnet eh. Kalau VHF biasa TV kan. TV punya signal. VHF pun signal. SHF saya tak pasti. Okay. Ini untuk operation frekuensi dia lah. Mungkin banyak lagi dah dia punya. Eh. So the aim of any small signal amplifier is to amplify all of the input signal with a minimum amount of distortion. Itu yang paling penting eh. Kita nak amplify. Amplify and kita nak minimum distortion. Distortion ni macam loss lah eh. Apa yang masuk itu yang kita dapat. Kita tak nak ada ubah-ubah ataupun copy, kita nak copycat balik lah kan apa input kita. Dan eh? nah, Itu kita punya output. Cuma kita copycat dalam bentuk kita besarkan lagi. Amplify eh. Kalau copycat ataupun mungkin apa, apa? satu keadaan kita perlu copycat exactly. I Maksudnya katakan aa uh, muka kita ni masuk sebagai signal input so output kita pun muka kita macam mesin putus state lah kan ha, tapi putus state kalau tengok kamu pergi mesin putus state tu biasanya mesti ada beza sikit kan ha, yang tu gelap yang ni cerah macam tu lah something kan tapi konsep macam tu lah distortion ni ialah berapa persen dia boleh apa copycat dia punya input ha, kalau min 100% tu paling bagus lah tapi biasanya akan ada distortion So kita nak kurangkan lah. In other words, the output signal must be exact reproduction of the input signal by only, but only bigger. Ya. Yeah. The copycat tapi lebih besar saja. Dia, dia punya different. To obtain low distortion when use an, amplifier, the operating quiescent point is needed to be correctly selected. Yeah. So kita nak kurangkan risiko dia hilang dia punya apa namanya, distortion ni berlaku. So kita kena cair dia punya quiescent point setepat yang boleh. So, dari situ lah kita akan dapat tahu apa apa bila kita dapat question point yang betul maka kita akan kurangkan dia punya distortion. Ingat lagi question point apa VC ya eh. itu yang saya kata ingat. This is an this this is in fact the this the DC operating point of the amplifier and its position may be established at any point along the load line by suitable biasing arrangement. Eh. Kita cari gunakan load line punya. Dulu kita dah belajar load line. And then kita cari dia mana point dia tu. Untuk dia intercept dengan dia punya ni. Apa nama tu? Curve. And then situlah dia punya Q point dia. So the best possible position of our Q point is close to the center position of the load line as reasonably possible operator for producing a class A type of operating operation. Sorry. Example dia, dia kata VCE lebih kurang setengah daripada VCC biasanya lah. Ini yang paling cantik. Dia tak katakan kandungan. Tapi dia boleh ke kiri, ke kanan lah kalau kau ingat ni. Apa? Load line analysis. <coughs> okay. And then, alright, itu lebih kurang lah. Apa dia small signal amplifier ni kegunaan dia secara umum ni eh. Ok next dia tengok uh, dia punya gain dia amplifier gain. Ok the introduction to the amplifier gain can be said to be the relationship that exists between the signal measured at the output with the signal measured with the input. Ini eh, saya kata tadi lah. Apa yang kita dapat output dengan apa yang yang datang sebagai input tu so, nisbah tu adalah dia punya gain and there are three different kind of amplify gain which can be measured at this and these are voltage gain okay, berapa besar gandaan voltage current gain current dia and then power gain bisa tiga ni jelah depending upon the quantity being measured for example of this different uh, types of gains are given below. Contoh Dr. Paling mudah lah. Kita ada input ni sebagai V in gelombang input AC yang masuk dalam kita punya amplifier amplification stage so dia akan ada gain dia berapa kali gain. So gain dia is nisbah output kepada input. So berapa besar output kita kalau katakan kita ada V out kita ada V in maka kita boleh cari gain dia. Okay. Itu straightforward punya the, the very simple calculation untuk kita dapatkan gain dia. Ya, ataupun dia punya relation dia. Ya. Kalau so, kalau kita ada i out pun kita boleh cari gain dia ya, dan even power pun kita boleh cari. Okay, so secara umum voltage gain av ya. A ni stand for gain lah v untuk voltage. Kalau current ai. Kalau power ap ya. So untuk voltage is voltage output pada input voltage v out v in ya. So current is i out i in. Dan power dia adalah sama dengan AV darab AI eh. Kenapa tak P Kenapa tak P out over P in Kenapa ha, Boleh juga sebenarnya kalau Tapi itulah kalau kita boleh cari That mean kenapa kena carilah Berapa P out ha, Berapa-apa that mean V dia kena tengok balik power lah kan. Power is equal to RV kan. Uh, watt punya formula. So kalau P out mean V eh, sorry. So that mean kalau P out dia bukan P out eh ni silap. Dia referring kepada gain dia eh. Jangan confuse eh. So gain dia eh sorry. So gain untuk power sepatutnya secara logiknya tak adalah uh, AP out with AP in lah kan uh, tapi dia tak cari direct so just gunakan daripada formula ni so tu yang dapat tapi kalau secara indirect maksudnya boleh cari lah kalau kita tahu boleh cari apa AP out dia apa AP in gain untuk power lah gain out gain in ini senang ni kita ambil gain untuk voltage darab gain untuk current so kita dapat dia punya power gain ni datang daripada formula power gain apa current eh, apa voltage voltage what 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 formula eh so the power gain is or power level of the amplifier can also be expressed in decibel eh? biasa dalam ukuran decibel so the bel or b is the log metric unit so base 10 of measurement that has no unit. Eh? Since the bed is too large, a unit of measured uh, it is prefixed with decibel. Eh? Biasanya kita tak desi lah. Uh, sebab kalau bell tu saja consider satu apa quantity yang terlalu besar so kita kena letak prefix desi desi ni 1 per 10 eh ataupun 10 eh 1 per 10 ataupun 10 ni satu lah So to calculate gain of the amplifier in decibel, we can use the following equation. I mean, kalau kita dah dapat berapa gain untuk voltage, berapa gain untuk current, berapa gain untuk power. So kita logkan darat 10. So kita bawalah dapat dia punya bacaan dalam bel. Decibel dia lah. Eh, formula dia. 10 log AV kita, 10 log AI atau 10 log AP. Eh, ini formula eh. Kamu nak tanya, kena ingat lah. Example dia kat sini kita ada signal 1 amp uh, juga 10 milivolt dan output dia 10 miliamp 1 volt. So cari dia punya bell dia ataupun dia punya gain dia eh. So kalau ni kalau kita cari dia punya apa nama tu voltage gain output over input. So output kita 1 mil 1 1 volt bahagi dengan input dia 0.01 volt ni 10 mili tadi kan. So kita dapat gain dia 100. Tak ada unit eh sebab dia dah nisbah unit ni dah cancel. Sama juga gain untuk current output bahagi input. So output kita 10, input kita 1 dapat gain dia 10. Dan power dia is hasil darab gain untuk voltage dengan current AV, AI. So AV kita 100, AI kita 10, maka gain kita 1000. Eh? Itu paling senang lah. Ah, straight forward tak ada. Dia belum ada magic lagi. Eh? Ini ini okey lagi. Angin sepuluh-sepuluh bahasa lagi. Mungkin boleh bertahan lagi. Eh? Belum masuk ribut taufan dia. <laughs> okay and also in the eh? Kalau yang ni kita cari jasa berapa besar? 10 kali, 100 kali, 1000 kali. So kalau kita nak tukar dalam bentuk desibel, just kita lockkan je lah. Cuma ni saya rasa typo error eh. Sepatutnya ni 10 ni semua ni. 10 ni pun 10. Dan nanti kau betulkan nota lah. Dah lama dah nota ni. Kata nak betul, saya tak betul-betul notanya daripada beberapa semesta. Typo error eh. 10. Cuma jawapan rasanya lain lah eh. Kalau aku guna 10. kalau Nanti kamu check balik lah eh ni kan eh 10 log AV 10 log AI 10 log AP eh sepatutnya lah tapi macam mana saya boleh tulis jadi 20 eh nanti kamu check lah tapi duit kaedah dia sama lah jadinya kalau ni 10 log uh, AV adalah 100 uh, apa berapa lah kalau AI 10 log dia punya gain untuk current 10 so ni kena check balik lah eh. mungkin salah ni nak kamu tekan calculator ke log, log uh, AI darat dengan 10, log AV darat dengan 10, apa-apa Sama, dan juga sama juga untuk power, sama ada gunakan ni eh. Log 10 darat dengan power punya gain 100, berapa nilai Tapi yang pentingnya ni semua dalam desibel. tu yang penting ya, eh. desibel sini, desibel sini. Kuantiti, kena tengok lah. Alright, ha, itu asas dia lah. Macam mana kita nak cari uh, gain untuk satu skit. Paling simple tak. Itu tak melibatkan analisis apa. Just melibatkan formula. Ada input, ada output. So kita dapat dia punya gain masing-masing lah. Voltage gain, current gain, power gain. Ini memang kita tiga ni je yang kita tengok gain. Daripada, tapi daripada tiga benda ni lah terbentuknya bermacam-macam skit teknologi yang ada sekarang. Asal dia ni je sikit yang kamu tengok handphone kamu ke kamu punya and, apa iPhone ke apa benda komputer sebenarnya yang kamu tengok gambar-gambar ni sebenarnya asal dia dalam tu sikit ni je. Semua dalam tu transistor-transistor je. Eh, tapi dia bukan sikit lah. Very complex eh. Cuma asal dia sini lah Okay kita tengok detail yang paling asas. Ha, dia dah masuk dia bernyangin dah sikit-sikit goyang-goyang pokok ni. Alright, kita ada common emitter amplifier. Nama dia lah. Balik pada apa yang saya ajar dulu, saya kata chapter ataupun discussion on skit analysis transistor semua elektronik ni bukannya satu menghafal saja. Eh. Ada certain apa, perkara memang kamu kena gunakan hafalan apa formula yang tetap. Tapi mostly skit analysis is just a skit apa configuration, apa susunan, itu yang cara dia. Yang penting dia lah. Ini just nak bagi nama, saya follow je lah eh, nama dia. <laughs> kamu letak nama kamu pun boleh Siti Nurhaliza ke Siti Baizura, amplifier pun tak boleh. <laughs> lah. Just nama. Tapi sebab the scientist yang the first, scientist yang orang kata apa kalau tengok sejarah. Yang apa, discover benda nanti, dia letak nama macam ni lah. Eh. Alright, so apa dia punya susunan dia? Sama, kita ada, kalau kamu perhatikan, kat tengah ni kita ada, kita punya, apa ni, transistor gitu ya. Eh. Kita ada load, tapi load ni dia tak panggil load lah eh, kat sini. Dia, just, apa dia punya labeling, dia letak RL. Dia letak load lah eh, sepatutnya ni, biasanya kita letak RC ya. Eh. sebab dia referring kepada C punya sambungan. Yang di bawah ni sama, kita ada RE. Alright. And then di tengah ni base okay. Base ni beza sikit The difference is biasa kita ada satu uh, Apa Apa nama ni Resistor yang kita sambung direct kepada base Dalam amplifier ni Banyak kali kita tak ada satu Specific base punya uh, Resistor tapi kita ada susunan Yang kita bentuk-bentuk dalam bentuk. Macam ni uh, okay. Macam metric ni eh. ataupun macam Apa ada ni tapi kita just definekan ini sebagai R1, R2. Yang mana nisbah R1, R2 ni lah yang akan menentukan berapa nilai R base kita. Selalunya kita ada R base straight forward kan. So dalam amplifier ni, R base ni akan diwakili oleh nisbah antara R1, R2 ni. Eh? Dan kalau kamu perhatikan, semua ni yang di tengah ni, ini adalah yang kita dah belajar dululah lebih kurang. Ini adalah DC punya komponen. Okay yang kita dah belajar. Kita guna sekarang. The different is kita ada input kat sini. Ini adalah AC dia. Ini V in adalah input dia. And V out kita kat sini. Sorry. Eh, okay. VCC ni adalah output dia. So ini pun adalah AC dia. I mean dia akan masuk sebagai AC. So kita punya DC komponen ataupun bahagian DC ni sikit ni akan buat manipulation ni. amplified dan sebagainya. And hasil dia kita akan keluar balik sebagai AC juga. Eh? So, yang ini kita dah discuss itu. So, hari ini kita akan tengok juga yang ini sekali lagi. Tapi cara kita discussion ni ada sikit bezalah Eh? Dia punya ni. Cara tu, apa, penganalisa. Lah. Alright. So, itu yang kita ada. So, dari sini apa kita buat ialah the, the, sekarang ni sebenarnya kita nak cek berapa dia punya gain dia lah kalau kita kata V, AV gain kita berapa? So, V out kita over V in. Itu asal dia itu je. Okay. Cuma nak dapat gain ni yang masalah dia. Sebab ini bila kita tengok gain dia adalah pada komponen AC. Yang kita cerita itu adalah komponen DC. I Memang kita kena cari gain pada komponen AC. Tapi nak dapat gain pada komponen AC, kena tengok komponen di sini dulu yang kat tengah Eh, yang ni lah. Okay. And then kalau tengok contoh ni, dia ada satu, ada dua ni eh ada dua apa nama eh sebenarnya ada dua eh tak apalah yang ni ditunjuk satu je ada dua apa dia panggil ni kapasitor iaitu pada input dan juga pada output biasanya kat sini ada satu lagi eh ada kat output okey kapasitor so kapasitor ni dia tak ada involve dalam analisa calculation sebagainya tapi dia lebih kepada satu device untuk protection lah okey so that mean dia nak make sure akan ada one way punya signal. Maksudnya kalau signal yang dah masuk ke dalam, dia tak akan keluar balik. Dia akan block. Sama juga signal yang dah yang keluar sebagai output, tak akan datang balik sebagai ni. Ya. Eh. So dia nak make sure we we apa whatever in tak akan out, whatever out tak akan in balik. Sebab apa? Sebab bila katakan kalau input signal tu katalah kecil tak apalah. Mungkin dia masuk, kita dah amplify kan dia. Kita tak nak dia keluar kat sini. Kita nak dia keluar kat sini. That's why kita letak in one way. Yang ni jalan keluar yang ni sentuh masuk. Sama juga bila kita dah amplify, kita nak dia keluar kat sini. Okay, sebagai signal output. So kita tak nak dia keluar kat sini. So kita block kan dia. Mean signal tu akan make sure dia akan keluar dalam output dia. So itu function dia lah. C kapasitor ni ya, dekat input output. Tapi so, ada satu lagi kapasitor ni dia bukan melibatkan output tapi dia akan melibatkan analisis dalam ni. Dalam skit ni. Ha, ni ini memang memang special punya skit ni ini adalah untuk Anissa kita. Okey, cerita dia panjang eh. Bla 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 bla. bla. Saya malas nak cerita sangat. Tapi senang ceritanya akhirnya dia dapat kat sini dapat VB ni sama dengan VCCR R R2 R1 campak R2. Ini kamu bacalah cerita dia panjang. Tapi saya eh uh, ada beta ni pun sama cerita dia panjang. Saya cuma cerita macam mana benda ni datang eh. Tapi sebelum saya mungkin boleh contoh satu-dua perkara lah dekat sini. Dia kata kita gunakan kaedah voltage divider. Itu yang penting. Maksudnya antara R1, R2 ni kita tak directly calculate guna kaedah biasa. Kita guna voltage divider. Okay. Ini kalau kamu tak ingat voltage divider, kamu cuba tengok buku lama-lamalah. Okay. So this method of biasing the transistor will reduce the effect of varying beta eh, by holding the base bias at the constant steady voltage, allowing for best stability. So, so the quiescent base of VB is, uh, kalau kita tengok quiescent base lah, is determined by the potential divider network formed by the resistor of R2, R1. Eh. So, kita akan ada ni. So, ada resistor R1, R2. So, dengan tu kita ada voltage dia lah. Sini ada voltage dia. Sini pun akan ada voltage. Maka dengan tu kita akan dapat satu voltage yang kat sini. Itu inilah V, VB yang kita belajar dulu. Tapi dulu sebab dia satu satu resistor kita tak nampak sangat VB. Sekarang ni VB kita ni adalah satu point tapi VB ni akan F, apa ada kesan oleh R1, R2 ni lah. Ha, cerita dia lebih kurang eh. So hasilnya gunakan voltage divider kita akan dapat VB sama dengan VC R2 bagi R1 macam mana benda ni dapat Ha. ni mungkin saya tunjuk sikit lah eh saya padam dulu ok kalau tengok pada yang komponen R1 R2 ni iaitu uh, apa nama ni resistor eh resistor yang pada saya tak merah lah senang nampak <laughs> kalau hitam ni kan tak apa-apa nampak Okay, so yang ni kita dah ada R1. So, kita boleh definekan sebagai VR1. Yang sini, tidak dah tanda juga ya. Eh? tak apalah saya lengkapkan. Ini saya letak VR2 lah. Eh? Maksudnya across resistor 2. Yang lain, masih sama macam dulu. Kita dah buka ya. Sekejap. Okay. So yang lain sama, kita ada VCE ni antara emitter emitter apa emitter collector and kita ada VRC kat sini dia kata VRL lah eh. ini sebenarnya VRC lah kalau kita yang biasa VRC lah ok, RC yang bawah ni kita ada VRE so kita nampak lah and then kita ada VCC kita punya source and ground kita kat sini. So, kita kena tengok laluan dia. Mana kita nak pilih. So, dalam kes untuk kita punya ni, sebelum kita cari laluan tu, kita cari nisbah voltage divider kat sini. Eh. So, kalau kamu tengok nisbah dia. Ini saya hitam. Eh. Okay. So, voltage divider adalah nisbah voltan merujuk kepada nis uh, keseluruhan voltage. Eh. Um, okay. So, kalau katakan kita ambil VR1 yang ni lah ni 1 ni kalau voltage divider kita kena nisbahkan kepada resistor R1 tu voltage divider sama juga kalau kita ambil VR2 kita kena divide apa nisbahkan dividekan dia kepada resistor 2 dan ini sama dengan total resistor dia R1 campur R2 bagi dengan eh saya silap total resistor. Pula. Bukan total resistor saya silap, eh total voltage ini VR1 campur VR2 bagi dengan total resistor. R1 campur R2. Ini sebenarnya voltage divider. So dalam kes ni, uh, ini boleh tulis juga kita tulis sebagai VR1 dengan VR2 ni sebenarnya kalau kamu tengok VR1 campur VR2 ni sama dengan VCC. Kita okay, bawa sini lah. Ini sama dengan VCC bahagi dengan total R1 dengan R2 ni sebenarnya adalah R total. So kalau kita ambil salah satunya katakan kita nak VR2 katakan eh. So susah balik je lah. So VR2 sama dengan VCC over RT darab dengan R2. Ataupun kalau nak elaboratekan balik VCC adalah VCC, VCC lah R2 bahagi dengan dia punya resistor total adalah R1 campur R2. Dapat lebih R2. Okey, sebenarnya yang ni lah. Kalau, tapi dia ambil VB lah. Kalau kita nak ambil V R2 istilah. Kalau VB tu juga. Ataupun kalau kita ambil VR1 dari sini. VR1 sama dengan VCC dalam R1 bagi di uh, R1 campur R2 eh? the different di sini adalah R1 di sini adalah R2 so itu voltage divider dan itu adalah eh tak sah sangat lah ni mula-mula so kita boleh cari dia punya VB dia sebagai ini juga alright dan beta kita tahu yang ni IC bagi IB. Cuma kat sini kita ada sikit introduction ataupun kita introducekan sikit dia punya beta ni. Ada sikit beza. Beta sometimes referred to HFA. Biasa kita gunakan beta selama kita diskar dalam DC sebelum ni kita kata sebagai beta. Tapi dalam start sekarang ni chapter 4 ni kita tukar nama dia. Uh, tak nak tukar pun tak apa. Letaklah nama apa pun. Kamu nak pakai nama beta. Tapi sebab apa? Sebab beta ni dia sebab sekarang kita dah melibatkan dua dunia. Satu dunia nyata dengan dunia tak, nyata lah. Soalannya macam tu kalau boleh bayangkan. So dunia nyata dia adalah DC yang kita discuss tadi lah. Ni komponen tengah ni. Dan dunia tak nyata dia bukan tak nyata. Dunia satu lagi dia adalah dunia AC yang input dengan output. Okay so beta tu wujud dalam dua-dua dua-dua komponen ni. Komponen DC yang kita discuss tadi dan juga komponen AC yang melibatkan uh, signal AC tu. So untuk differentiatekan beta yang wujud dalam DC dengan beta, beta yang wujud dalam AC so dia letak nama ni lah ataupun simbol ni. So dia kata HFE capital ya. Eh? Is a transistor adalah uh, nisbah current gain. Dia sama je lah current gain over uh, which apa ni HFE which is the transistor for current gain in the common metal ya. Eh? So beta has no unit samalah and ratio of the IC and IB Okay. so ini referring kepada kalau HFE capital ni ini referring kepada DC ya eh? DC punya part so kalau dia melibatkan komponen AC uh, mana dia kat sini tak ada Okay, tak apa untuk komponen AC biasa dia tulis HFE juga tapi FE dia FE kecil eh. Dia lain sikit. So kalau HFE ini adalah untuk komponen AC. Kalau HF besar E besar ini adalah untuk komponen DC. Eh? Well, sebenarnya dia asal dia adalah beta juga. Okay cuma just saja nak bagi orang pening. Dia tukarlah nama lain eh. Sebenarnya benda yang sama. So one final point about beta transistor at the same time empat unit will have the large variation of the beta values beta ni bukannya satu nilai yang tetap eh dia boleh berubah. Jadi walaupun satu transistor yang sama kita kita beli kat kedai ataupun kita gunakan transistor contoh kat sini dia kata BC107 NPN dia kata bukannya beta ni nilai tetap tapi dia kata dalam satu range antara 110 hingga 450. Eh? ikut datasheet dia lah apa yang factory bagi. So maksudnya sekarang beta tu akan bergantung kepada ni susunan ni. Susunan berubah maka beta pun akan berubah. Eh? So bukannya satu mesti. Biasanya kalau contoh yang kita selesaikan kita ada bagi beta. Tapi sebenarnya beta tu adalah nilai yang boleh berubah-ubah. Maksudnya kalau aku mengubah nilai resistor base berubah ataupun resistor collector berubah ataupun resistor emitter berubah maka the beta pun akan berubah. Okay. So itu cerita panjang dia lah kamu baca detail kita. So kita bermula dengan ha, ini yang analisa dia lah. Kita ada sikit macam ni, ini sikit asas uh, PJT. Tadi sikit tu mungkin agak common aja eh. Ini kita susun balik nampak lebih kemas, inilah sikit dia. Tapi ini dalam uh, apa nama ni kita ada nilai-nilai dia berilah. Okey, kita diberi satu apa transistor apa dipanggil ni tadi? Uh, common Command emitter eh. Command emitter ni. So kita ada VCC. Dan kita ada input dia kat sini. Uh, contoh ni 250mV. Uh, ini kapasitor yang saya kata tadi eh. Kapasitor pada input. Kapasitor pada output. So dia make sure. Masuk tak keluar. Keluar tak masuk balik. Dan uh, ini dia bagi beta. Uh, tapi sebenarnya realiti sebenarnya beta ni boleh berubah lah. Macam-macam macam ni. -macam RC. RE. Ini uh, inilah dia punya. R1, R2 yang merujuk kepada VB kat tengah ni eh. So, kat tengah ni ada VB. Dan kita boleh cari juga dia punya V apa-apalah. So, target kita sekarang ni kita nak cari output je. Eh? So, kat sini kita nak cari berapa nilai output ni berapa. Itu tujuan sebenarnya. Kalau so, contoh ni lah. So, macam ni kita nak selesaikan. Okay, so dia bermula dengan. Itu uh, yang satu lagi sebelum saya terlupa. Kelainan dia bila kita melibatkan analisa, melibatkan semua signal amplifier ni kita tak, walaupun kita tahu BJT transistor ni dia current base, eh, bukan sorry, current operation ok, current operated, maksudnya current yang akan menentukan dia punya karakter dia tu so that's why kita kena cari biasanya IC base, I collector, I base IC dan juga sorry, IC, I collector, IB, I base dan juga IE emitter current. Biasanya kita cari dulu. Barulah kita boleh cari nilai yang lain. Itu biasa step yang kita dapat. So untuk yang ni, dia ada sikit kelainan. Kenapa? Sebab I kita tak boleh kita direct dia dapat daripada daripada whatever formula tak boleh eh. So apa yang kita kena buat ialah kita kena cari gunakan komponen lain dulu untuk kita cari I whatever I lah, IC, IE semua tu bukan iPhone lah, iPhone mahal. <laughs> Okey. Cari I ini dulu, barulah kita boleh cari whatever value lain yang kita tak tahu. Yang akhirnya kita nak cari dia punya output. Okey, so dengan tu apa yang kita buat ialah bermula dengan voltage divider. Biasanya kita akan mula dengan voltage divider. So yang kat sini, kita ada VR1. Yang kat sini, kita ada VR2. Okey, so yang ni, kalau kamu tengok, dia macam tadilah sebenarnya ini kalau kita tengok laluan dia tu uh, ni balik pada kita, kita, punya contoh-contoh kalau kita tengok laluan ni eh silap tak eh laluan sini sampai ke ground eh so, Kalau kamu nampak sebenarnya voltage dia adalah VCC oh kenapa dia VCC dia sama dengan VR1 campur VR2. Okey. Ini mean kalau kita boleh cari salah satulah tapi dalam takat stack yang ni kita tak boleh nak selesaikan lagi sebab VR1 VR2 kita tak boleh tak tahu. Kita tak boleh selesaikan. So, kat sini lah bermula kita punya voltage divider. So, kita divide kan dia. So, VR1 kata kita cari VR1 ataupun VR2. Kalau ikut nota dia cari apa VR2. Okey, tak apalah kita ikut nota. So VR2 ni adalah apa dia nisbah uh, PCC dengan uh, R total darab dengan R2. Eh? dalam konteks ni kita ada VCC kita 15 bagi R total adalah R1 campur R2. Kita campur straight je eh. Dia seolah satu series lah. So R1 10, R2 4.7 kita dapat 14.7 lah. Okey. Darat dengan VCC dia adalah 15. Okey, so dapatlah berapa nilai vr 2 seperti mana ni lah. Eh. Lebih kurang 4.8. 4.8 volt eh. 4.8 volt. Itu kalau ambil vr 2 Okey. Tapi kalau ambil VR1, katalah kita nak mula dengan VR1, boleh juga. Ambil ni sebahagian ke entah bagaimana kita saya, kita cuba yang lain okey kita ambil VR1 so VR1 adalah VCC bagi dengan R total darat dengan R1 lah. okey so VCC kita 15 R1 kita adalah mana R1 tadi R1 kita 10 eh darat dengan 10 bagi dengan R total tadi R total 44.7 so, cuba tekan ke kereta apa 150 bagi 14 lebih kurang 9 poin lebih. 8 poin lebih. 10 poin lebih. Betul. Jangan tekan kereta. C, eh L. Uh, berapa? 1, 5. Kali 10 eh. 10. 2, 2. Bagi 14 eh 14 poin itu, itu. So sama lebih kurang lah 10.2 eh 10.2 So ini kalau kita ambil nisbah Sama ada kita ambil nisbah untuk VR2 ataupun kita boleh ambil nisbah untuk VR1 dan satu. 1 Okay so dapat lah So 1 10.2 1 4.8 So kalau kita campurkan ni balik 10.2 campur 4.8 dia akan dapat balik 15 dia tak akan lebih Eh So, maksud dia gunakan voltage divider untuk cari mana-mana voltage lain yang kita tak tahu. So, dalam konteks ni kita cari VR1 dengan VR2. Kita selesaikan sama dengan nota lah. Cuma VR2 kat sini, dia bermula dengan VR2. VR1 dia tak gunakan nisbah. Terpulang lah. Tapi dia still dapat jawapan yang sama. Macam mana saya tunjuk. Cuma yang ni dia tak gunakan nisbah. Dia kata dia gunakan voltage across the VR1 tu. Dia ambil daripada laluan mana uh, VR1 dia ambil dari mana eh VR2 VCC ah iyalah itu juga <laughs> dia ambil ni ya dia ambil daripada formula ni dia guna formula ni maksud dia dia ambil salah satu dulu katakan dia bermula dengan VR1 maka kamu boleh dapat VR2 kalau kamu mula dengan VR2 kamu akan dapat VR1 lah guna formula ni so itu yang dia guna ya dia cari dulu VR2 gunakan voltage divider and then dia cari pula VR1 daripada formula tadilah. Ini adalah VCC is equal to VR1 campur VR2. So dia cari salah satu dulu. Kalau dapat VR1 cari VR2. Dapat VR2 cari VR1 pula. And then kita nak cari pula kat sini voltage yang lain. Kenapa semua benda ni kena cari? Sebab kita tujuan ni kita nak cari current. Itu je. Tapi selagi tak dapat current, kamu carilah loop tu macam mana pun. So sekarang ni kalau setakat step yang ni tu katakan hari ini, kita baru dapat voltage R2. Dan step yang sini kita baru dapat voltage untuk resistor tu. So next, adakah VR1 ni boleh cari current? Tak boleh lagi. VR2 pun tak boleh cari. That's why kita tengok loop lain lah. Ataupun laluan lain. So kita nak cuba cari, uh, kalau ikut sini dia cari yang ni. Okay. Okay. So, dia ambil mana-mana lah. Kalau katakan kita nak ambil keseluruhan loop tu sebagai kita punya oh kau silap. Hai. Hey. Eh. Kalau nak ambil keseluruhan si padam eh. Aduh, dia punya duster dia kecil. Tak nak sikit nak padam. <tuh> Okay, so kalau kita tengok dia punya <coughs> Loop tadi ya uh, Kamu boleh pilih mana-mana loop yang penting is kita nak dapat value whatever value lah Sekarang ni kita yang penting Ambil mana-mana loop yang mana dengan gunakan register yang ada kita boleh cari current ha. So dalam kotak sekarang ni sama ada kita ambil RC ni ataupun RE So kalau kita ambil laluan yang biasa Katakan kita ambil yang sebelah kanan ni. Dan dulu eh. Ada 10 minit lagi. Sekejapnya masa. Eh. Kat ke mana kelah ke lepas ni? Ada kelah lagi eh? Ada. Sir. Pukul 10? Haa. Uh, uh Tak apalah saya habiskan sikit ni lah. Nanti kami boleh esok sama. So kalau kita ambil laluan sebelah kanan yang sini ni lah ni so ini adalah VCC sama dengan VRC campur VCE campur VRE ok so kalau kita nak selesaikan ni ataupun kita selesaikan yang ni tak boleh eh sebab apa sebab kita tak tahu yang ni VCE tak tahu kan so dia VR tak tahu VRE dah tentu tak tahu VRC pun tak tahu so dia banyak sangat unknown that's why kita tak boleh guna yang tu so dalam kes ni kalau kita ambil yang laluan sini pula. Ke sini ke sini tak ada benda. Dia memang kita cuma boleh cari R2 tadi kan. Kalau kita ambil laluan yang kat tengah ni. Ha, boleh juga. Ha, yang tu boleh gunakan. Ha. so kalau ikut contoh ni dia ambil laluan yang yang tengah ni. Eh. Kalau tengok ni. Daripada sini. Dia masuk ke dalam eh. Laluan tu. Ataupun loop tu lah. Bukan laluan. So boleh juga tapi yang ni dia ambil lagi senang punya jalan <laughs> dia tak nak pening kepala apa dia buat ialah dia ambil loop yang bawah tu saja eh, dia ambil yang loop ni saja yang ni dia ambil ha lagi senang kejir boleh juga mana-mana sebenarnya sama je okey kalau ambil yang ni ini yang nota tu buat ialah dia apa dapat ialah yang warna pink eh pink buat apa purple ni eh So in dalam yang warna purple ni sebenarnya dia still sama dengan total DGE sama dengan total B juga. Tapi dalam case yang warna pink eh purple ni DGE dia kosong sebab dia tak tak ada source. Dia cuma ada ground je so dia kosong. So voltage kita ada apa? Voltage kita adalah yang ni VR1 campur tak nampak ni lah ya. B R1 campur yang tengah ni kita ada VBE B campur VRE R sama dengan kosong so uh, kita boleh katalah kat sini apa kita nak uh, I dia lah eh kalau ni so tapi kalau kita susun balik kita kita ada VRE sama dengan VR1 campur VR2. Kita ignorekan uh, VBE ya. Eh? VR1 tanpa VB. Kita bawa ke sana sepatutnya ada negatif kan. Kita ignore kan tak apa. Sebab negatif itu jahat tanda arah apa ke nama ni. Current tu kan. So kita jangan nak magnitude ya. So kamu boleh dapat lah. IE RE equal to VR1 campur VBE So dapat lah IE dia berapa. Kat sini. So VR1 -VBA itu campur VBE bagi RI ha, tu yang dapat dekat formula ni lah eh salah ni bukan dia ambil dia mana ni saya pun confused VR2 baiklah VR2 ni mana datang VR1 bukan VR1 ya eh? silap ni VR2 ni VR2 ni VR2 ni VR2 ni VR2, VR2. VR2, VR2. VR2 ya silap yang ni lah ni ini dan ini adalah VR2 dan kat tengah ni kita ada VBE dan juga sini adalah VRE. So dia ambil loop ni dan ini dia dapat ni lah sama ni. So VRE sama dengan VR2 tolak VBE sama dengan saya tunjuk ni lah. Saya silap sikit tadi. Okay so dia dapat VRE. Kamu boleh cuba laluan yang warna hijau ni. Kamu cuba sendiri. Ini sekadar nak bagi kamu ni lah bagi kamu pening. <laughs> Okey, nak perbandingan lah. Maksud dia, kamu boleh pilih laluan lain. Kamu cuba ambil laluan hijau ni. Okey, Selesaikan. Cuba cari apa dia punya IE ni. Sebab IE dia berapa? Ambil laluan hijau. Sebab kalau kamu tengok, dia ada VCC, dia ada VR1, dia ada VBE, dia ada VRE. So, that means kamu boleh cari dia punya IE ni. Cuma panjang sikit. Yang ni tadi pendek sikit kan? Ambil cuba ambil yang tu. Cuba. Kamu cuba sendirilah. Okey. Perbandingan. Okey, once kita dapat BR1 tadi mana? Sampai mana tadi? Okey, ni eh. So kita dapat BRE eh. ikut laluan mana lah. Kamu nak ikut laluan saya yang ditunjuk yang ni. Yang warna purple. Tapi kamu boleh cuba ambil laluan yang warna hijau ni. Dapat tak? IE yang sama. Sepatutnya sama je. So kita boleh dapat IE eh. Ini daripada Omlo VRE. BIR maka I dia sama dengan 4.1 bagi 270 lebih kurang 15 mili dan kita buat penghampiran IE sama dengan IE Okay dengan tu kamu boleh cari nilai dia once kita dah dapat arus je barulah kita boleh mula yang lain lah tapi itulah nak dapatkan arus dia tak straight forward eh. so kamu kena cari dulu voltage divider whatever yang ada dalam ni untuk dapat satu komponen yang mana dengan komponen tu, kita ataupun dia punya parameter tu, kita boleh selesaikan untuk current, dalam contoh ni dia, dia target dia kepada RE ni so once, kamu dah ada VR1 VR2 Okay, so kita cari pada VRE, barulah kita boleh dapat dia punya IE kamu boleh cuba yang lain lah, kalau kamu nak, ini yang ditunjukkan oh, <coughs> okay, and then, so uh, dapatnya current so dapat cari yang lah. BRC dia straight forward ICRC ni ni sama macam yang dulu. Yang ni macam saya tunjuk tadi lah dia ambil laluan yang sebelah kanan sini ya. Eh. Ambil sini kamu cuba. Ni akan ada VCC, BRC, VBE dengan BRE. Ni yang dia dapat. This equation ya. Eh. Dia ambil laluan sebelah kanan tu. Selesaikan dapat VCE dia. So once dapat VCE. kita dapatlah 3.3 volt. Okay, so sebenarnya ini adalah VC. So, last kali kita cari dia punya VC. Okay, so VC ataupun dia kat sini panggil operating voltage ataupun quiescent voltage. Eh. So, VC adalah sama dengan VCC tolak VRC. Dia ambil dari mana VC? VC dia kat sini eh, kalau kamu tengok. Ini VC kat sini kan? Ponting ambil dan saya ni. <laughs> Okey, kalau tengok. Uh, Okey, VC kat sini. Ini VC. Ya. VC. So, kalau kamu ambil ke atas, dia adalah VCC tolak VRC. Ini is equal to VC. Okey, ataupun VCC sama dengan VRC campur VC. Ataupun kalau ambil ke bawah, ini VC ya. Kalau ambil ke bawah, dia akan jadi kita ada uh, VCE, isi kutub VCE, tolak. Eh, isi kutub VCE campur VRE. itulah. lah. Sebab ke bawah kosong kan. So, sama dengan VCE campur VRE. Sepatutnya ini dengan ni adalah value yang sama lah. Okay. Tapi yang ni dia cuma ambil yang VCC, VRC. Dia ambil yang sebelah atas. Dia so, dapat lah ini. yang ni. Yang ni lah di sisi yang saya tunjuk yang atas ni. Yang ni. BCC tu lah BRC eh. So BCC kita 15, BRC kita tadi berapa? <coughs> 7.6. So kita dapatlah 7.4. So kita boleh draw dia punya load line dia Seperti ni. Oh load line dia belum kemudian. Masa dah habis. <laughs> okay saya berhenti dulu lah eh. Ha, pukul 10 dah. Terima kasih. So kita, apa, kita sambung balik esok pukul 12.30 hari esok. Okay. Itu sahaja. Terima kasih. Jaga diri, jaga supi semua. Okey. Jumpa lagi. Assalamualaikum semua. Terima kasih, sir. Alright. Terima kasih, sir. Okay. Thank you, sir. Yeah. Uh, okay. Thank you, sir. Right. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir. Right. Thank you, sir.